Sanitasi awam diteruskan. KPKT ataupun Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah mengenal pasti 348 kawasan untuk pelaksanaan ops sanitasi awam di seluruh negara. Semalam, iaitu 1 April, sebanyak 93 kawasan telah dinyah cemar dan jumlah kawasan yang telah dinyah cemar sejak 27 Mac adalah sebanyak 252 kawasan. Hari ini sahaja, sebanyak 46 kawasan di 8 buah negeri akan dinyah cemar. Dan atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia, SOP untuk operasi sanitasi awam telah pun dibangunkan untuk memberi panduan kepada semua pihak yang terlibat bagi memastikan tempat awam bebas dari COVID-19 ini. Sebenarnya, kita menerima banyak aduan yang mengadu tentang cara nyah cemar itu dilaksanakan. Ada yang mengatakan tidak ikut peraturan dan sebagainya. Jadi, Kementerian Kesihatan telah pun membangunkan dan mengeluarkan SOP tentang bagaimana cara setiap nyah cemar itu dilaksanakan. Dan nyah cemar ini akan diteruskan bukan saja ke tempat awam tetapi juga akan ke rumah.